For English? Yummy. It's good. Kenapa makannya begini? Enggak potong-potong. Aku juga suka. Kalau makannya begitu lebih enak ya? Enak. Rasanya gimana? Manis. ikut, 달다 진짜. 부드러워. 리치인가? 응? 리치. 세기. 준이 로봇이야? 준이 로봇이야? 진짜 맛있다. 스카랑 무심. 진짜 맛있다. 진짜 끝. 스카랑 무심 맛있다. 진짜 맛있다. Paling sukanya apa? Dari buah. Habis. 1, 2, 3. Subscribe.